Nama saya Nur Syazwani, panggil Wani. Umur 27. Duduk dekat Jalan Kebun, Shah Alam. Anak saya batuk seminggu. Dia batuk biasa, tapi macam tak berkurang lah. Ada saya try dulu sebelum pergi klinik ke apa-apa, cuba ubat dulu kan. Saya beli 2 paket, try dekat dada dia dengan belakang. Masa hari first tu tak ada nampak lagi lah. Lepas tu try lagi pakai masa hari kedua, ketiga. Hari ketiga tu dah macam dah hilang lah. Dah tak ada dah. Lepas tu ada spare lagi. So tak boleh guna lah. Berkesan lah. Saya rasa cadangkan dekat ibu bapa yang nak cuba pelekat batuk no more cough ni adalah selamat untuk anak.